time flies in the wheels of history. The opportunities are limitless in this rapidly changing market. Development of the financial market and exchange draws increasing attention widely. As the world's biggest monetary market, it started fairly late, but it has astonishing development speed and has been accepted by all the investors in the whole world. CDG, a famous exchange broker whose name stands for the spirit of conquer difficulty is glory, was founded in year 2003. Over 16 years, it has more than 100,000 partnerships and developed more than 5,000 IBs. Realize the transaction volume over $13,000 billion. Its vocational work covers more than 80 countries. It provides about 100 services of finance derivatives, including foreign exchange, index number, shares, etc. In processing of CDG's global blueprint, it has set up many agencies, such as in Cyprus, Malaysia, Australia, Taiwan, etc. Whether you are retail or institutions, customer service of CDG will be here for 24-hour, 5 days a week. Professional lectures will help you build a complete knowledge system of finance. Professional analyst team will provide you with easily comprehensive market report. Advanced CDG platforms will update newest learning materials to bring you live of major global events. CDG will always help investors seize the opportunities and understand the market trend. Desktop Trade Platform is an essential assistant for you to travel freely in the market. CDG provided MetaTrader 4 and MetaTrader 5 for mobile devices, which can support both Apple and Android systems. It processes about 2,000 information of price changes in 1 second and provides 24-hour technical analysis of market in order not to let customers miss the golden opportunity of market. CDG also pushes investment strategies in the app, in which accounts operations are all-time available. Supervision in CDG is a best guarantee for clients' accounts. BOSAI SEC and ASIC authorized CDG. 100% cut-through transaction process and Westpac doubly secure customers' funds, which provides complete separation from the corporation's direct operations of every account. The low cost is a competitive core advantage of CDG. The spread of standard account is 1.5 euro and 2.5 gold. ECN account is almost 0 euro and 1.2 gold, which makes the free sale easier. Both the standard account and ECN account are seamlessly connected with the international market. CDG is aiming to save time and cost. The technology and service are their sincere actions for your brand new investment experience. And the one-stop service platform will protect you and your funds. Prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. Wishing CDG proper year ahead. Wishing CDG a prosperous future. Wishing CDG a prosperous future. I wish CDG Global a prosperous future, and I wish you all, my dear friends, a good health and all the best, and thank you for being here with us.
Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua yang sedang menonton, yang baru nak menonton, yang dah bersedia untuk kita buat live analysis pada malam ni. Malam ni 11 hari bulan Mac 2020 pukul 8 malam. Kita akan bersiaran selama sejam di Financial Trading Web TV yang mana ditaja oleh CDG Global, sebuah broker yang dah lama sebenarnya cuma baru bertapak di Malaysia. Macam biasa, sebelum saya mulakan analisis, kalau boleh pergi dulu ke Financial Trading Web TV, like, kalau boleh share lah, bantu sebarkan supaya lebih ramai orang menonton slot percuma saja ini. Setiap hari pula tu, bukan tak ada syarat anda klien CDG ke bukan klien pun kami alu-alukan untuk tengok lah. Okay, so pada malam ni kita akan bincangkan tentang peluang dagangan lah. Cuma sebelum kita start, saya kalau boleh minta anda semua download terlebih dahulu Daily Analysis, satu naskah harian yang dikeluarkan oleh kami, yang dibuat oleh saya sebagai Chief Analyst. Di mana dalam naskah ni akan diberbincangkan topik fundamental yang utama lah, bukan keseluruhan, yang utama. Dan kita akan semak juga di technical. Klik saja kat situ, ianya percuma sahaja. Sebab kalau anda nak faham trading ni, anda kena faham kalau mengikut cara saya, fundamental, sentiment dan technical. Itu untuk kefahaman asas untuk membantu membuat analisis. Untuk skill trading, kita perlu faham konsep account management dan juga emosi, emotional control. So, di dalam daily analysis ni, diajar tentang fundamental, sedikit sentiment dan juga technical lah, supaya macam mana nak buat analisis. So, dikukuhkan lagi oleh sesi penerangan yang dikelola oleh saya sendiri, macam mana untuk faham keadaan market. Dan dah ramai dah start masuk, cuma saya bagi ruang untuk lebih ramai masuk. Dan dah hadir tanya pun, why suddenly interest rate cut by BOE? Saya rasa itu bukan benda yang mengejutkan pun. Sekarang ni, you tahu kan, keadaan COVID-19 tu semakin parah sebenarnya. Sampaikan game bola dekat EPL pun terpaksa ditangguh disebabkan oleh COVID-19. So, hack wire tu akan berada di mana-mana. Dan biasanya dalam keadaan ni, ada dua kesan. Sama ada orang berjaya buat profit ataupun ada orang memang menanggung loss. Kalau anda tak boleh kawal account anda dengan baik, memang dengan modal-modal akan terlingkup. Tetapi kalau anda faham account management, anda tahu, okay, you must do the decision. Cut the risk position yang sedang floating merah, cut sahaja supaya menyelamatkan kembali modal yang ada. Itulah benda yang kita kena faham, kita skill yang kena ada. So saya rasa saya nak explain yang tu sebab saya rasa ramai yang simpan saya punya investor password yang memang saya share kepada semua orang. Account saya di CDG Global yang mana saya letak $10,000 dan saya trade. Saya memang tak nak banyak, saya nak 5 ke 10% sajalah sebulan, 5 to 50% atau 5 to 10% saja. Dan ada ketika saya buat profit, ada ketika saya terpaksa buat decision dah cut loss. Tak apa, as long as dia cut loss tu tidak hurt too much lah. Maksudnya kita tak mencederakan account. Kita masih lagi stable, masih lagi dalam range yang, kalau untuk account ni masih dalam profit lagi, tak makan modal lagi. Cumanya ada sedikit macam gangguan, bukan gangguan lah, pergerakan yang terlalu volatile, yang unexpected. Saya tak nak, saya terpaksa ambil keputusan dengan cepat supaya tidak merebak lebih jauh lah. Okay, so saya nak baca komen dulu sebelum kita start, sambil menunggu lebih ramai orang tonton pada malam ni. Kuma, hi bro. Esok kalau datang, confirm datang, beritahu saya. Kalau tak confirm datang, tak apa. Suddenly IR cut by OE, saya dah jawab tadi. Memang sekarang ni sebenarnya semua bank pusat sedang berada dalam keadaan yang kritikal jugalah. Termasuklah Malaysia, sebab itulah rangsangan ekonomi terpaksa dilakukan. Rendahkan interest rate supaya lebih ramai trader yang... Sekejap eh. Lebih ramai trader yang ekonomi semakin baiklah, pulih, kembali pulih lah. Okay, saya lupa pula nak tukar tadi gambar. Okay, first kali pergi Financial Trading Web TV, download dulu daily analysis ni. Okay, tadi nampak muka saya je kan, sekarang ni dah nampak screen. Kalau tak clear juga, beritahu eh. Okay, Euro USD, insyaAllah saya akan jawab. Fazilah Abdul Aziz, Arab Saudi nak banyakkan pengeluaran minyak, jatuh lagi lah jawabnya. Yes, memang pun unexpected. Saya bukan trade oil, saya bukan trade aggressively trade oil sebab oil ni dia lebih terdedah kepada speculation terlalu banyak. Unexpected.
mungkin lah, mungkin ada orang boleh expect benda ni berlaku. Sebab saya taklah terlalu fokus kepada oil, tetapi saya lebih fokus kepada forex. Sebab itulah saya boleh baca, boleh faham, boleh predict apa move yang akan dibuat oleh bank central bank. Harga minyak macam mana? Okay, kita akan bincang kejap lagi. Copy trade dah on ke? Sebenarnya dah on. Cumanya saya tak meluaskan lagi sebab dah ramai yang dah follow. Cumanya saya, nantilah kalau berminat boleh contact saya punya klik @Jeremy, sebab saya memang tak handle. Sebab saya nak fokus kepada buat daily analysis, fokus pada handle account sahaja. Tapi tak apa, nanti saya akan minta Jeremy akan war-warkan lagi lah. Okay, first kali kita akan dah masuk untuk buat analysis. Benda yang saya rasa semua orang akan tahu ataupun sedang bertanya-tanya, apa yang sedang berlaku sekarang? Kita tengok saya memang suka di sama ada pergi ke Forex Factory. Kalau yang baru nak belajar tentang fundamental, pergi ke Forex Factory. Sebab kat situ anda boleh dah ditapis apa yang penting. Okay, tetapi mesti ada basic kefahaman fundamental terlebih dahulu. Barulah anda jadi mudah nak faham. Okay, Google, kita tekan Bank of England. Okay, tekan saja Bank of England, anda akan dapat banyak top story yang berkisar tentang keputusan yang mengejut dibuat oleh Bank of England. Macamnya contoh yang dilaporkan oleh BBC, UK interest rate cut in emergency move. Maksudnya, Bank di Guardian pun sama, Bank of England slash interest rate. UK economy is stagnating. Maksudnya, kalau dalam keadaan normal, maksudnya bukan keadaan COVID-19, ini adalah keputusan yang orang panggil stand alone. Maksudnya Bank of England sahaja yang cut rate, memang sedap nak sell. Tetapi sekarang ni hampir semua central bank merendahkan nilai interest rate mereka. So itu benda yang kita kena kupas. Sebab saya trade secara fundamental ni daripada tahun 2017, 2018, 2019, smooth sahaja tanpa ada isu sentimen yang melampau. Sekarang ni, tahun ni memasuki 2020, isu COVID-19 tu memang menyebabkan head wire. Kita dah tak jumpa dah satu position fundamental yang mana kita tahu yang ni strong, yang ni weak. Satu arah. Sekarang ni masing-masing nak cut rate, dia akan jadi macam sedikit head wire lah. Okay, so ECB KJ duduk main dari situ je. Yes, tak apa. Kita akan semak. Okay, habis cat jatuh lagi lah kalau oil turun. Pada saya, oil ni dia ada harga shilling dia. Kejap sebab ramai dia sebut pasal oil, kita buka oil. Saya suka buka oil dekat TradingView. Energy, bukan energy. Market CFD. Alamak. CFD energy. Okay, US oil, WTI. Saya suka buka WTI . Okay, untuk WTI kita buka full feature chart. Okay, sekarang ni, okay, nampak tak? Saya dah marking sebenarnya mungkin minggu lepas ataupun 2-3 minggu lepas lah, kita price yang 50 tu pun dia drop juga, 40 pun drop juga, dia mencari price yang paling rendah. Maksudnya ini pun dah tak valid, mungkin ini valid. So daripada situ kita mungkin kena buat satu lagi, mungkin di sinilah kawasan yang kita perlu perhatikan lah. 20 per barrel, 20 USD per barrel. Okay, sama ada price akan terhenti kat situ. Sebab itulah kawasan yang paling rendah. Pernah sampai 2013 . Okay, saya pun tak perasan lah. Oh, pernah sampai situ. So hati-hatilah siapa yang trade oil. Okay, sebab kita pernah sampai ke 10 . Sebab saya memang tak fokus sangat pada oil. Saya tak ada dalam pengetahuan saya sebenarnya. Okay, sekarang ni oil mungkin kalau tengok kepada pattern sekarang mungkin akan jatuh lagi. Cumanya ini kita boleh padam.
Okay, sekarang ni apa yang kita perlu buat, di mana paras support yang ada. Okay, sini satu. Pada paras $25 setong. Okay. Ataupun pada paras $16 setong. Sekarang ni, isunya sekarang, adakah oil yang jatuh ataupun nilai US dollar yang jatuh sebenarnya? Saya pun tak sure. Okay, so kalau siapa yang nak trade oil, mungkin anda boleh consider lah dua kawasan ni. Tapi anda dikira melawan arus semasa lah. Sebab arus semasa sekarang memang menunjukkan kejatuhan nilai oil. Okay. Habis huru-hara. Yes. Setuju, market tahun 20 ni memang kucar-kacir. Oil boleh pergi, tak mustahil. Ya, saya pun mungkin $20 setong tu tak mustahil. Okay. Saya tadi baru ada orang datang. Saya buat kelas khas lah untuk dia. Saya buat satu step analysis. Kalau anda boleh nampak, nanti saya nak tulis pun susah sikit nak tunjuk. Sekejap saya besarkan. Okay. Ini adalah step untuk buat analisis lah daripada fundamental, sentiment dan technical. Mungkin saya akan explain supaya anda nampak dengan jelas. Sekarang ni sebabkan panggil apa? Keadaan market agak sedikit haywire. Kita kena teliti dengan betul-betul. So step to do analysis. Okay, step to do analysis. Standard untuk buat analisis ialah macam ni. Ni standard eh. Dan ianya sangat-sangat membantu dan betul-betul akan follow apa yang kita fokus dalam keadaan market yang normal lah. First kali, fundamental. Okay, dalam fundamental, kenapa first fundamental? Sebab fundamental ni yang menggerakkan market utama. Kalau macam oil tadi, disebabkan fundamental oil itu sendiri, sekarang ni fundamentalnya OPEC. Fundamentalnya ialah negara ni nak rendahkan, negara ni nak cut pengeluaran. Itu fundamental. Ianya menyebabkan nilai harga oil tu, walaupun anda hebat dari segi teknikal macam mana pun, kata oh inilah kawasan, contoh RSI, oversold, ataupun kawasan BBMA, dah panggil apa-apa istilah lah yang selalu diguna pakai, ianya akan langgar macam tu saja. Sebab secara fundamentalnya kejatuhan oil tu berlaku di dalam dunia sebenar. Di dalam chart ni sebenarnya kita yang berteka-teki. Okay, ini ialah kawasan technical pattern, so dia boleh berpotensi naik. Tapi kalau secara fundamentalnya memang tak macam yang kita jangkakan. Sebab kita bermain dengan, bukan fantasi, bermain dengan atas kertas. Situation sebenar tak macam ni. Sebab situation sebenar bergantung kepada keadaan fundamental sesuatu instrumen tersebut. Contoh oil, OPEC. Forex ditentukan oleh Bank of England, Bank of Canada, semua central bank lah. Sebab tu saya katakan fundamental benda yang pertama. Dan faktor fundamental yang paling strong ataupun yang paling kukuh ialah monetary policy. Anda kena tahu macam mana nak decide ataupun nak faham keadaan monetary policy sesuatu central bank tersebut. Dan monetary policy ni disumbang ataupun berlaku, ditetapkan berdasarkan ekonomi. So simple saja, saya tak pernah ajar orang untuk jadi ekonomis. Maksudnya, okay, macam mana kita nak faham monetary policy, macam mana kita nak tetapkan monetary policy. Sebab yang nak menetapkan monetary policy bukan kita, melainkan anda bercita-cita nak jadi governor bank ataupun bercita-cita nak jadi timbalan governor bank. Kalau anda seorang mungkin bekerja kat central bank, tapi pangkat bawahan pun tak ada guna. Sebab orang yang mengumumkan polisi tu yang lebih penting. So dengan hanya faham monetary policy ni, kita boleh buat prediction market. Okay, fundamental ni saya buat untuk saya fokus arah market. Arah market ni long term sebab fundamental ni memang untuk long term je. Kita untuk jangka masa panjang. Okay, fokus arah market untuk jangka masa panjang. Sebab dengan hanya faham dua benda ni saja, monetary policy, ekonomi, kita boleh buat tiga prediction.
A, bullish. B, bearish. C, sideways. Okay, so kita ada tiga possibility pergerakan market untuk jangka masa panjang. Macam mana nak tentukan atau macam mana nak fokus based on fundamental? Kalau katakanlah disebabkan polisi positif. Contoh polisi positif, interest rate dinaikkan. Kenapa interest rate dinaikkan? Ekonomi kukuh. So bullish akan berlaku. So bullish akan berlaku ni, kalau anda terror macam mana teknikal pun, katakanlah dah sampai resistance, dia akan langgar macam tu je. Dia takkan ada retracement, dia akan keep on naik dan naik dan naik. Okay, so first faham yang ni dulu. Cuma sekarang ni untuk tahun 2020, yang fundamental ni agak sedikit haywire. Tak haywire mana pun sebenarnya. Cumanya tak seindah yang kita dapat macam tahun 2018, 2019 ataupun 2017. Saya 3 tahun tu memang indah. Kita boleh fokus arah market dan dia betul-betul pergi. Cuma nak buat profit tu, itu second kita. Sebab ini fundamental untuk fokus sahaja. Okay, yang kedua, anda kena faham sentiment. Sentimen semasa. Okay, sentimen semasa ni dia tak perlu anda masuk kelas mahal-mahal pun untuk faham sentimen. Sekarang ni apa yang orang sedang perkatakan? Yang majority perkatakan sekarang ni, kalau tahun 2020, senang cerita COVID-19 lah. Awal tahun hari tu, krisis US-Iran kan, sampai gold tiba-tiba mencanak masa isu tersebut. Sekarang ni pun mencanak balik sebab COVID-19. So, sentimen semasa ni ialah satu keperluan untuk kita faham. Okay, kalau ada krisis, ada sentimen semasa. Saya suka istilahkan sentimen sebagai krisis. Kalau ada sentimen, kadang-kadang ianya mengganggu kita punya fokus. Kalau fokus kita nampak ke arah bullish, disebabkan sentimen semasa dia mungkin akan sedikit bearish. So, ini benda yang kita kena faham. Banyaklah sentimen sebenarnya. Oil dikawal oleh pengeluar sepenuhnya, memang pun. Itu sebenarnya itu fundamental sebenar oil. Cumanya kita kena kenal lah siapa player oil ni. Saya pun tak apa nak fokus pada oil. Sebab dia boleh dia macam politik dia boleh tiba-tiba hari nak cut, hari ni nak mungkin saya yang tak faham. Mungkin ada yang faham, mungkin boleh belajar dengan dia lah. Okay, third technical. Okay. Sekejap silap sikit. Nombor 3 technical. So technical ni kita dah start, okay. Kalau bullish, apa pattern pergerakan yang mungkin akan berlaku? Mencari pattern pergerakan. Okay. Kalau anda dah, saya rasa ramai kot yang dah lama pun dalam trading ni, anda saya rasa dah faham sangat kot apa itu pattern pergerakan, double bottom, bullish engulfing, banyak macam teori lah. Tak kisahlah SND. Dalam kat Malaysia ni saya rasa orang yang mencipta teori teknikal ataupun teknik tu terlalu ramai. So semua teknik adalah betul. Sebab macam mana teknik tu tercipta? Sebab dia tengok keadaan, dia tengok, dia mungkinlah buat review tentang market. Dia kata, okay, kalau nampak ni ialah engulfing buy. Kalau ada engulfing buy, kita tanda sini. Dan price possibility dia akan rebound. Yes, dia memang akan rebound. Sebab itulah teori yang anda jumpa dan memang ramai jumpa lah. Bukan ada seorang je ramai jumpa. So, itu valid. Cuma, apabila keadaan tu melawan fundamental, teori tu dah tak jadi. Sebab itulah kalau anda seorang technical, anda mencari pattern. Pattern ni sebenarnya pattern ni berulang. Cumanya pengulangan pattern tu akan terbatal apabila fundamental masuk campur. So benda ni yang kita kena faham. Kena faham fundamental, sentiment, technical. Bila kita dah ada satu komplit asas, kita faham fundamental macam mana, kita faham sentiment macam mana sentiment mempengaruhi pergerakan market, dan kita faham technical ni ialah pattern. Kalau sampai sini dia rebound. Cumanya sekarang ni mungkin tak rebound sebab fundamental tak menyokong untuk price rebound tersebut. Okay, so combination ni yang penting. Okay, saya klasifikasikan tiga benda ni, A1 dengan 3 ni ialah uh,
saya pun tak terfikir tak nama lagi, outer analysis, outer skill, analysis skill. Ini analysis skill, maksudnya skill untuk membuat analisa. Kita faham macam ni, kita faham bullish akan berlaku, kita faham sentimen pun tak banyak mengganggu, dan kita faham mungkin pattern ni akan terbentuk. Inilah cara kita develop skill untuk membuat analisa pasaran. Yang tak ada lah yang skill atas ni ialah okay, menguruskan akaun dagangan. Macam mana kita nak uruskan akaun kita? Kalau akaun kecil, anda seorang yang full margin, anda deposit $30, anda boleh generate $300. Contohnya, anda deposit $100, anda boleh generate $200. Contohnya, itu cara dan skill masing-masing untuk menguruskan akaun. Selain daripada menguruskan akaun, kita juga kena ada satu skill lagi, menguruskan emosi. Sebab trading ni memang, tipulah orang kata trading ni tak melibatkan emosi. Trading memang melibatkan emosi sebab dia melibatkan duit anda. Siapa yang tak sayang duit? Semua orang nak profit sahaja. Semua orang tak nak loss. Tapi dalam trading, akan ada waktu di mana kita akan hadapi keadaan di mana kena do something sebab account kita sedang loss. Itulah, tak pernah cerita lah anda hebat macam mana pun, memang akan ada situasi tersebut yang kita kena hadapi. So ini saya namakan sebagai macam mana skill trading kot, trading skill. Okay, so ini benda yang anda kena faham dan komplitkan. Dia janganlah, kalau anda rasa malas, tak apa, sebab kita ada banyak copy trade, kita ada banyak signal sharing, tak apa. Tapi kalau anda nak trader yang betul-betul faham, 5 perkara ni adalah benda yang penting. Komplitkan analysis skill dan trading skill. Okay, so dapat faham yang ni, barulah sedap nak bercerita tentang pattern-pattern peluang dagangan. Contoh Cat Chef ni, peluang Cat Chef okay. First kali kita try Cat Chef, sebab saya buka Cat Chef sebab ini adalah saya punya fokus sekarang. Cat Chef tak mengejutkan pun. Jatuhan ni tak mengejutkan. Kenapa? Sebab kita faham fundamental. Cat ada kaitan dengan oil. Harga oil meningkat, insyaAllah Cat akan juga turut mengukuh. Tetapi harga oil drop, Cat juga drop. So secara ni kita nampak, oh sebab itulah Cat drop sekarang, sebab harga oil tengah drop. Simple. Cumanya, adakah Chef betul-betul kukuh? Maksudnya dia betul-betul drop disebabkan oleh pengukuhan, disebabkan oleh pihak yang mengawal Chef memang nak Chef ni strong, Swiss franc ni. Okay, siapa yang kawal Chef? CHF, SNB. Okay, apa yang SNB buat sekarang? Okay, jom, saya ada jumpa. Sebenarnya saya nak share jugalah sebab ini untuk private group saja. Tapi tak apa, kita share je lah. Hopefully korang pun akan join jugalah. Kita orang punya private education center, education program. Kejap Okay, anda baca satu news ni. Swiss di The New York Times. Saya ambil memang daripada news. Sebab senang, news ni saya dah explain banyak kali kenapa saya ambil news. Ianya memaparkan keadaan semasa. SNB likely intervening the to weaken franc. Itu benda yang anda kena faham. SNB ialah central bank. Intervene ni ialah masuk campur. Kenapa SNB nak masuk campur? To weaken franc, Swiss franc. So SNB, kita dah ada satu information yang mana SNB to weaken CHF. Maksudnya SNB memang akan do something untuk melemahkan Swiss franc. Kenapa dia nak lemahkan Swiss franc? Sebenarnya isu Swiss franc ni, kenapa berlakunya Black Swan, disebabkan oleh sifat CHF yang special. CHF ialah benda yang special sebenarnya, currency yang special, sebab dia tak akan sentiasa mengukuh disebabkan oleh faktor negara dia. Saya pun tak nak ulas panjang,
mungkin di lain masa kenapa. Okay, so kalau cat oil, oil drop saya tulis sikit. Oil price drop. Bila oil price drop, cat juga akan drop. Dan kesan oil price drop ni sebenarnya sudah ada dalam market. Okay. Maksud saya sudah ada dalam market. Kesan kejatuhan nilai oil tu memang dah berlaku. Orang dah nampak. Dah jatuh dah pun. Okay. Sebab setiap kali price jatuh, dia akan ada satu istilah limitation. Limitation ni apa? Limitation ni lah, dia tak, sebab kita bermain dengan mata wang. Tak logik mata wang jatuh sampai zero. Sebab mata wang adalah benda yang berharga. Dia akan ada nilainya sendiri. Dan ada orang yang guardian dia, orang yang guard dia, orang yang jaga supaya nilai tak terlalu tinggi, tak terlalu rendah. So akan ada limitation. Kan ada limitation kepada mata wang. Sebab ada pihak yang mematikan. Apa yang pihak mematikan? Contohnya Bank of Canada. Adakah dia akan membiarkan nilai mata wang dia terus drop dengan drop sahaja sampai zero? Tak. Akan ada correction punya. Cuma bila correction tu, kita kena tengok technical. Inilah technical. Di sini lah kawasan previously support. Support dah memang dekat situ dah pun. So, dan dia make sense apabila SMB akan melemahkan CHF. Bila SMB akan lemahkan CHF, simple punya teori, kita tengok bila Swiss National Bank akan bermesyuarat. Sebab bila dia bermesyuarat, dia akan umumkan polisi baru. Polisi ni yang kita tengok. Polisi semasa dia akan melemahkan interest, memang dah lemahkan dia punya mata wang dengan menggunapakai interest rate yang rendah, negatif lagi tu. Cuma adakah akan lebih negatif ataupun lebih weak sebab nak counter keadaan semasa. Dan ianya pada bila, next week sebenarnya. 19 Mac. Okay, di sini. Monetary policy. Okay, benda ni yang dia macam link tau. Swiss SMB dah bagi tahu dah kami akan masuk campur untuk lemahkan franc. Dan pada minggu depan SMB akan meeting. So, kita dah tahu intention SMB akan lemahkan franc. Limitation akan berlaku di sini. Campur tangan daripada Bank of Canada sendiri dan juga campur tangan daripada Swiss National Bank. Combination fundamentals and technical. Kat sini confirm rejection berlaku previously. So inilah kawasan kita panggil sebagai support area. Support area, support technical, support zone, tak kisahlah. Asalkan anda faham. Harga pernah sampai dan pernah lonjak, melonjak naik kembali. Sebab itulah kawasan yang panggil apa, support tu ditahanlah, dia takkan break ke bawah. Melainkan ada faktor yang lebih besar. Contohnya memang SMB nak mata wang dikukuh dan Canada nak mata wang dia lebih rendah, memang jatuh jauh. Cuma keadaan sekarang tak berlaku benda tu sebab kita faham, kita dah dapat maklumat SMB akan lemahkan kembali CHF. So ini membuka peluang trading. Ini kita namakan sebagai, okay, ada dua eh. Kalau dia rebound, dia support dua kali. Dia ada dua jenis rebound. Rebound untuk retracement ataupun rebound untuk penukaran trend. Ini benda yang kita kena perhatikan. Adakah retracement sahaja akan berlaku? Ada dua jenis. Okay, ini kita namakan sebagai retracement. Dia hanya retracement sahaja. Sebab price ni memang dia bergerak. Turun, retrace. Turun, retrace. Cuma adakah retrace ataupun perubahan trend? Okay. Ini benda yang kita kena tengok lah. Okay, macam mana kita nak predict adakah itu ialah retracement ataupun perubahan trend? Saya kena tengok dari segi fundamental. Saya akan kata perubahan trend akan berlaku apabila oil naik balik. Okay, perubahan trend akan berlaku. SMB cut rate lagi. Maksudnya dah lah negatif, negatifkan lagi. BOC maintain.
ataupun naik kan. Sekarang ni mungkin tak lah sebabkan isu COVID-19, mungkin tak. So kalau ketiga-tiga kriteria ni memenuhi, oil naik balik, stable balik, SMB umumkan cut rate, BOC maintain polisi semasa mungkin untuk tahun bulan depan ataupun suku tahun depan, ataupun mungkin nak naikkan balik sebab dah ekonomi dah baik, COVID-19 dah ditemui dia punya vaksin. So saya akan buat fokus perubahan trend akan berlaku. Cuma kalau ini tak berlaku, oil tak naik, SMB tak cut rate, dia hanya maintain, dan BOC pun maintain, maksudnya dia cut rate lagi kot. Okay. So retracement sahaja. Setakat ni mengikut bacaan saya, retracement sahaja. Buat masa sekarang retracement berlaku. Boleh berlaku. Okay. Bila kita nampak retracement tu, kita ambil option pertama. Mungkin ada berlaku retracement. Kenapa retracement? Ada support area. Kenapa retracement? SMB akan lemahkan CHF. Sampai mana retrace? Tengok previous support. Ini kawasan support. Ini kawasan support. So mungkin kemungkinan besar price boleh rebound naik ke kawasan dalam kotak. Saya tukar color supaya kita differentiate kan. Ke kotak biru. Biru nak tak boleh. Kuning. Okay, itulah kawasan yang mungkin price akan buat retracement. Sampai situ. Sebab ianya bukan perubahan trend, hanya retracement sahaja. So apa yang kita boleh buat? Susun strategi. Entry buy. Kenapa kita buy kat situ? Secara technical, technicalitynya, itulah kawasan support yang memang menyokong ataupun memang jelas akan berlaku mungkin rebound. Ini kawasan profit kita. Dan inilah kawasan kita katakanlah sebagai risiko. Kenapa saya kata risiko? Sebab kadang-kadang price ni dia suka buat benda yang overreact. Hanya shadow saja, lepas tu dia naik. Okay, kita dah ada satu planning trading yang jelas. Cuma tengok kalau naik berapa pip. Kalau kita buy kat sini, sebab saya dah letak pending order siap-siap dah pun. Buy lebih kurang 300 ke 200, 300 pip, insyaAllah boleh terhasil lah. So ini cara saya buat analisis. Kita gabungkan skill analisis, kita combine dengan trading skill kita. So complete. Cikgu baca dekat mana menyatakan CH nak lemah tu? Ni lah, The New York Times. Okay, so settle lah. Settle. Kita berehat sekejap. Kita depan ni saya sambung kepada semua pair-pair yang di request, supaya sebab saya memang nak benda ni dulu, sebab saya nak anda faham macam mana saya buat analisis. Saya bukan buat analisis daripada sudut teknikal saja atau fundamental saja, saya gabungkan ke semua. Sampai ke trading skill pun saya gabungkan, macam mana nak uruskan akaun dagangan, macam mana nak uruskan emosi. Okey, kita berehat seketika, jangan ke mana-mana. Time flies in the wheels of history. The opportunities are limitless in this rapidly changing market. Development of the financial market, foreign exchange, draws increasing attention widely. As the world's biggest monetary market, it started fairly late, but it has astonishing development speed and has been accepted by all the investors in the whole world. CDG, a famous exchange broker whose name stands for the spirit of conquer difficulty is glory, was founded in year 2003. Over 16 years, it has more than 100,000 partnerships and developed more than 5,000 IBs. Realize the transaction volume over $13,000 billion. Its vocational work covers more than 80 countries. It provides about 100 services of finance derivatives, including foreign exchange, index number, shares, etc. In processing of CDG's global blueprint, it has set up many agencies such as in Cyprus, Malaysia, Australia, Taiwan, etc.
Whether you are retail or institutions, customer service of CDG will be here for 24-hour, 5 days a week. Professional lectures will help you build a complete knowledge system of finance. Professional analyst team will provide you with easily comprehensive market report. Advanced CDG platforms will update newest learning materials to bring you live of major global events. CDG will always help investors seize the opportunities and understand the market trend. Desktop Trade Platform is an essential assistant for you to travel freely in the market. CDG provided MetaTrader 4 and MetaTrader 5 for mobile devices, which can support both Apple and Android systems. It processes about 2,000 information of price changes in 1 second and provides 24-hour technical analysis of market in order not to let customers miss the golden opportunity of market. CDG also pushes investment strategies in the app, in which accounts operations are all-time available. Supervision in CDG is a best guarantee for clients' accounts. BOSAI SEC and ASIC authorized CDG. 100% cut-through transaction process and Westpac doubly secure customers' funds, which provides complete separation from the corporation's direct operations of every account. The low cost is a competitive core advantage of CDG. The spread of standard account is 1.5 euro and 2.5 gold. ECN account is almost 0 euro and 1.2 gold, which makes the free sale easier. Both the standard account and ECN account are seamlessly connected with the international market. CDG is aiming to save time and cost. The technology and service are their sincere actions for your brand new investment experience. And the one-stop service platform will protect you and your funds. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. Wishing CDG proper year ahead. Wishing CDG a prosperous future. Wishing CDG a prosperous future. I wish CDG Global a prosperous future, and I wish you all, my dear friends, a good health and all the best, and thank you for being here with us.
Okay, kita sambung kembali kita punya live analysis. Saya nampak banyak jugalah yang dah start komen sekejap tadi. Boleh jadi ke Catch Chef buat new low? Memang dalam trading ni, dalam apa-apa trading pun, semuanya memang boleh berlaku. New low ke new high ke, dia depend kepada pasaran. So as long as kita ada satu macam basic, bukan basic, discipline trading, ianya bukanlah satu benda yang pelik lah kalau benda tu berlaku. Sebab tak ada orang yang boleh meramalkan confirm 100%. Apa yang saya boleh katakan, katakanlah new low, apa yang dimasukkan dengan new low? Ini low, previous low lah, tahun 2010. Ini juga tahun 2014, low, new low lah. Berkemungkinan besar price memang buat new low. Ada juga, tak ada satu benda yang mustahil. Dalam market tak mustahil pun. Lagi-lagi dalam keadaan head wire sekarang, katakanlah memang berlaku minyak jatuh sampai $20 per barrel. So mungkin price akan turun lebih ke bawah lah buat new low. Cuma walaupun dia buat new low, pergerakan akan sentiasa membuat correction. Macam yang saya kata tadi, correction tu mungkin dalam minor correction, ataupun kalau bukan minor correction, dia memang perubahan trend. So inilah peluang trading yang kita ada. Saya malas nak sebut pasal EU sebab dah terlepas, kita pun dah close. Macam mana kita buat prediction yang ni hampir sama dengan Cat Chef, cuma dia buat new low. Siapa yang mungkin saya pun terkena, jujur saya terkena kat EU sebab saya buy dan saya terpaksa cut loss di kawasan ni sebab nampak macam nak buat new low. Tapi saya masuk balik dekat bawah ni dan menghasilkan lonjakan yang memang 700 pip dalam masa sebulan 2-3 minggu, 700 pip. Okay, kenapa? Okay, ini best. Jom kita inilah kita punya apa nama, bukan testimoni, benda yang boleh jadikan panduan. Sebab memang kita ramalkan benda ni berlaku. Daripada keadaan yang macam ni, tiba-tiba dia berubah naik. Kenapa ianya berlaku? Kenapa perubahan tu ketara sangat berlaku? Sebab ianya berlaku macam ni sebab perubahan polisi berlaku. Ianya bukan retracement. Perubahan polisi yang berlaku dan bukan retracement biasa. Okay, apa yang berubah? Okay, masa yang semua orang tahu, interest rate untuk Fed Reserve dipotong dengan mengejut. Dan benda tu bukan lagi benda yang pelik ataupun baru. Sebenarnya dah bercerita daripada tahun lepas lagi, interest rate US dollar akan dipotong sebab ekonomi mereka tidak seperti yang diharapkan oleh Trump. Mereka memang nak cut interest rate. Sebab itulah perubahan ni berlaku. Saya tak pernah jangkakan, kalau siapa yang follow daripada awal, saya tak pernah menjangkakan ianya retracement biasa. Saya kata memang dia akan melonjak jauh sampai sampai sini saya. Sebab ianya bukan retracement biasa, ianya ialah perubahan polisi. Dengan kalau kita faham keadaan market, kita boleh buat prediction ni. Kalau siapa yang baru tengok hari ni, boleh katalah ini dah berlaku, boleh nak predict. Tak, memang kita dan ramai-ramai yang tengok daripada awal tahun, benda ni memang kita predict akan berlaku. Sama dengan UCAT, memang saya predict akan berlaku kenaikan. Kalau siapa yang dah follow lama saya, daripada awal ni, memang kita dah jangkakan kenaikan UCAT ni berlaku lah. Cumanya saya pun tak menjangkakan dia naik sampai melepasi sini. Okay, sekarang ni nampak dia dah lepas kawasan tu. Adakah dia akan terus naik? Okay, dia perlu lepas yang ini pula. Kenapa dia perlu lepas yang tu? Untuk dia terus naik ke atas, US dollar kena strong. Untuk dia terus naik sampai tak ada ceiling atas, langgar, USD perlu sangat strong. Walaupun CAD memang weak, tetapi USD perlu sangat strong untuk dia buat kenaikan lebih tinggi. Cuma untuk dia perlu sangat strong, dia perlu break ni. Adakah USD sangat strong pada ketika ini? Satu signal yang jelas daripada Trump, mereka, Trump nak interest rate dikurangkan. Dia nak nilai mata wang USD jangan terlalu kukuh, jangan terlalu mahal. So akan berlaku correction. Sebab itulah saya, okay, ini account saya dah close hari tu. Saya masuk awal, masuk yang lain pula. 2-0 sell on the spot.
Sebab saya yakin mungkin akan ada, saya faham market ni kadang-kadang dia buat overreact. Kadang-kadang dia mungkin buat pergi sampai sini. Mungkin dia buat shadow saja, lepas tu akan ada satu pergerakan correction berlaku. Kenapa saya kata correction saja, saya tak kata perubahan trend, sebab tengok keadaan Bank of Canada ataupun Canada, Bank of Canada dan Canada Dollar tak menunjukkan benda yang terlalu positif. So mungkin akan ada satu buat new high, lepas tu dia drop sedikit. Okay, ataupun dia mencari lagi satu. Kalau nak cari extreme betul, sini. Engulfing sell di atas. So, apa yang kita boleh buat ialah sekarang ni, tak ada orang yang boleh jangkakan dia naik sini atau sini. Tak ada siapa boleh jangkakan. Apa yang kita, yang boleh tepat lah, yang kita boleh buat ialah kawal disiplin trading sahaja. Katakanlah nak masuk sekarang. Kenapa saya masuk sekarang? Okay. Sekarang ni saya masuk dengan nilai 0.2 sahaja. Katakanlah kita buat, saya suka buat expectation ataupun forecast ataupun jangkaan. Kalau kenaikan naik, kenaikan UCAT terus berlaku, katakanlah dia naik sampai biru tu kan, berapa pip? Sini ke sini dalam 200 pip lebih kurang. Okay, 200 pip. Lonjak 200 pip. Okay, apa jadi pada account? Kita buat calculation. Kalau 0.2 naik sampai 200 pip, kita akan menanggung minus 400 US dollar dalam bentuk trading. Okey, RM US 400 dollar ni berapa persen daripada modal? Lebih kurang 4% daripada modal asal. So, adakah 4% tu terlalu besar? Tak. Saya punya drawdown pun saya nak jaga jangan lebih daripada 10 je. Okay, so benda ni valid ataupun practicable. Saya tak akan loss, saya tak akan MC sebab saya dah jangkakan. Kalau dia naik pun hanya 4% saja. Dan bila 4% kita insyaAllah boleh recover balik sebab pattern pergerakan, kalau dia buat high ni teori simple je. Saya rasa semua hafal teori ni. Teori yang sangat simple. Okay, satu pergerakan. Low. Lepas tu price buat high. Okay. Kalau dia tak mampu untuk berubah trend, untuk turun, akan buat satu lagi, kita namakan sebagai new high lah ataupun higher high, tak kisahlah. Itu terpulang pada masing-masing untuk guna istilah apa. New high, higher high. Bila dia buat higher high, price akan buat correction. Okay. Ini yang kita cari, peluang trading ni lah. Sebab katakanlah kalau dia naik atas tu, sekurang-kurangnya kita boleh dapat dalam 200-300 pip. Sebab price memang bergerak dalam keadaan macam ni. Simple explanation sahaja. Cuma, nampak ada sedikit yang saya suka katakan sebagai overreact. Tiba-tiba dilepas sikit je. Sebab itu memang common di dalam trading. Overreact tu common di dalam trading. So, tak pelik pun. Yang penting kawal margin sahaja. Yang penting kalau dia overreact pun, kita hanya affect 4%, 2%. Cuma, ini jadi masalahnya. Anda nampak 400 tu besar. Sebab anda tak tengok nilai modal yang ada. Katakanlah anda modal $100 saja, janganlah masuk 0.2. Memang terbalik lah account. Sebab saya tahu ramai yang nak pecut, nak full margin. Saya pun pernah ada di tempat anda. Kita full margin. Kita nak kalau boleh profit tu on the spot besar. Tapi dalam trading ni itu benda yang merisikokan anda. Sekali dua kali anda boleh dapat profit besar. Tapi kalau diamalkan selalu, akan ada timing di mana loss dan loss dan loss, anda akan kalah dengan emosi. Anda akan capai mana-mana duit yang ada untuk depo dan depo dan depo. Itu ialah emotional control yang ramai gagal. Okay, UCAT saya dah tunjukkan. Saya pun dah bersedia sekiranya lonjakan berlaku lagi. Cuma untuk melonjak melepasi yang biru ni mungkin agak sedikit sukar lah pada saya. Mungkin ada sedikit overreact, lebih-lebih sikit. Lepas tu dia akan ada sedikit retracement pada minggu depan. Cuma retracement tu betul-betul reverse trending ataupun hanya retracement kecil, kita akan semak dari masa ke semasa. Okay, settle di UCAT, goal macam mana? Okay, dia simple lah. Goal dengan Swiss franc punya mata wang ialah dua-duanya safe haven.
Safe haven ni maksudnya apa-apa jadi pada global punya isu, stampede akan berlaku. Stampede ni perubahan, stampede tu maksudnya dipijak ramai-ramai, maksudnya pergerakan yang cepat-cepat, ramai-ramai berpindah daripada satu tempat ke satu tempat. So safe haven ni kalau berlaku krisis macam sekarang coronavirus, ramai akan memilih gold sebab ianya lebih stable dan lebih tak akan terganggu oleh keadaan semasa dan dia akan sentiasa meningkat. Sebab itulah kita nampak sekarang ni gold betul-betul dalam keadaan mendaki. Cuma walaupun dia mendaki, nampak eh, macam yang saya katalah, low dia buat high. Apabila dia buat high, dia akan ada satu penurunan ke bawah. Lepas tu kalau dia naik, dia akan terus naik sesuai dengan sifat dia. Cuma bila dia dah sampai atas tu, akan ada satu penurunan. Okay, so apa yang saya nampak, mungkin ada satu peluang di sini. Tak perlu jauh lah, sebab kita melawan benda yang fundamental. Fundamental gold ni memang sentiasa meningkat, lagi-lagi keadaan sekarang yang tak begitu stable dari segi ekonomi, dari segi krisis pun makin banyak. So saya pun nak masuk sell pun saya tak berani untuk gold. Tapi siapa yang dah sell daripada atas, okay lah, sebab saya dah close sebenarnya gold ni. Okay, so katakanlah anda nak trade gold, sebab kalau siapa yang dah ada position kat bawah buy, okay. Tapi sekarang ni nak buy kat sini pun terpulang pada anda lah. Saya kalau nak buy, saya suka tengok sebelah kiri. Kalau sebelah kiri ada faktor untuk saya buy, saya akan masuk buy. Tapi kalau tak ada faktor buy, dekat tengah-tengah macam ni, saya tak suka nak masuk buy. Okay, so untuk gold ni, kalau anda nak masuk juga, mungkin anda boleh buat macam ni. Inilah kawasan top higher new high. Mungkin head and shoulder terbentuk kat sini. Nah, ini teori, teori teknikal yang banyak anda belajar. Kalau buka dekat YouTube pun, YouTube ke Google ke, banyak anda boleh dapat faktor, bukan faktor, teori-teori teknikal yang macam ni. Satu kenaikan, inilah shoulder, bahu, lepas tu dia buat satu top, inilah kepala. Okay, bila sampai kepala, dia akan buat satu lagi shoulder. Lepas sampai shoulder, dan drop akan berlaku. Okay, mungkin kat situ. Okay, drop ni, dia perlu sampai di kawasan ni. Ni lah kawasan support, previous support. Kenapa previous support? Price pernah sampai, dia U-turn naik balik. So, inilah kita akan namakan sebagai support. Kita ambil yang candlestick paling bawah. Okay, inilah namakan support. So, benda ni lah yang kita kena alert. Kalau nak masuk sell, pastikan anda follow benda ni. Tapi kalau nak masuk buy, saya tak berapa nak galakkan. Sebab kita dah, price dah bergerak dah pun. Okay, so adakah saya berani untuk sell? Katakanlah saya letak pending order. Saya tak nak masuk besar sebab gold ni benda yang menyeramkan. Dia pergerakan dia lagi-lagi kat dah sekarang agak menyeramkan. 0.05 cukup lah. Sell limit. Sell limit pada paras 1700. Okay, hari tu saya dah letak tau 1700. Itulah big round number. Bila letak kan dia trigger, lepas tu saya close. Cumanya saya letak sekali lagi ataupun saya turunkan sikit lah. Mungkin dia buat shoulder kat sini. Ha, saya ambil faktor yang ni. Kalau tak kena tak apa, tak kisah pun. Kalau kena alhamdulillah, tak kena tak apa. Okay, itu konsep trading yang saya amalkan. Kena-kena lah, tak kena pun tak apa. Tapi kalau katakanlah dia naik dan terus naik tanpa henti, saya perlu buat keputusan sama ada nak cut loss ataupun jangan sampai kita biarkan keputusan kita tu based on teknik harapan. Maksudnya tak apalah, hold, hold, hold. Sebab dia macam ni tau. Ada satu threshold. Kalau anda hold position dalam keadaan loss, kalau katakanlah anda memilih untuk hold position yang loss, dia situasi dia satu je. Okay, katakanlah dia loss dalam 5%. Okay, terkawal lah 5% daripada modal. Tapi kalau kita hold lagi, dia naik sampai 10%, minus 10% daripada modal. Okay, kadang-kadang kalau saya tengoklah kebanyakan trader yang kecil-kecilan dia tak kisah 10%. Tapi trader yang bermain dengan big modal ataupun modal yang besar, 10% tu pun dah start merisaukan dia. Tapi as long as okay lagi lah. Tapi kalau kita dah masuk sampai 30%, ini bahaya. Anda jangan biarkan akaun anda sampai 50%. Ini limit untuk anda kena cut loss. Kenapa saya kata 50%? Okay, ni untuk akaun besar lah. Kalau anda memang depo untuk burn, tak ada masalah. Okay, saya letak critical decision mesti di sini. Kalau ada setakat depo
$100, lepas tu tak kisah MC, dia lain cerita. Ini yang cerita pasal depo $10,000, mungkin $5,000, ataupun mungkin $1,000. Okay, so bila sampai 30% anda dah kena buat keputusan, sebab kalau anda dah masuk, dah masuk sampai $500, macam kita tukar color orange. Okay, orange tu dah start macam bahayalah. Okay, 50%, kalau 50% anda baru nak cut loss, dua keadaan. Dalam keadaan 50% baru anda nak cut loss kan, baru nak dua keadaan. Ini pattern yang selalu saya perhatikan lah. Ini kita nak mengatakan teknik harapan. Saya pakai istilah apa? Istilah common lah. Teknik harapan ni maksudnya, alah takpelah, kita mengharap price akan U-turn seperti mana yang kita jangkakan. Ataupun anda cut loss tapi mental koyak. Okey, apa yang dimasukkan dengan mental koyak? Sebab anda dah hilang 50%. Kalau anda depo $10,000, masa 50% baru nak cut, maksudnya anda dah hilang dalam $5,000. Mental pada waktu tu memang akan koyak. Sebab apa koyak? Besar kot. Depo $10,000, kita lost $5,000. Kita nak cover balik $5,000 tu bukan senang. So, kalau anda cut loss pada 10%, katakan 10%. Depo $10,000, anda lost $1,000. Anda ada masih $9,000. So, mental masih terjaga. Okay, $1,000 kita boleh slowly gain. Dan taklah sebesar 50%. So, pada saya, ini benda yang penting anda kena semua take care ataupun amalkan. Kalau nak hold position, hanya threshold yang ni saja. Ini untuk account yang besar lah. Kalau depo $30 nak buat macam ni pun boleh, tapi sebenarnya tak praktikal pun sebenarnya $30 nak buat macam ni. Tetapi kalau anda memang boleh buat $30, kalau dia floating dalam $3, 10% terus cut loss, okay, tu pun okay juga, terpulang pada anda. Okay, so itu sahaja, kita banyak lagi kan. So yang nak minta saya tengok tengok paper lain mungkin tak sempat, tunggulah WHO jumpa vaksin baru sell gold kau-kau mungkin. Yes, saya pun setuju. Tunggulah kalau WHO ataupun China, sebab China sekarang ni yang paling ke depan mengumumkan dia dah berjaya lawan corona, tapi mungkin itu political stand saja. Yang lain kita kena fokus, tunggulah keputusan ataupun development semasa lah. Kalau nampak dah semakin okey, dah jumpa vaksin, insyaAllah boleh set goal dan boleh buy chef semua lah. Okay, setakat itu sahaja untuk malam ni. Kita bersambung pada malam esok dengan analis yang lain. Sekian, terima kasih.